التي سيلقي على مسامعنا أستاذنا العالم العلامة المتكلم الدكتور سعيد فودة حفظه الله، فليتفضل مشكورا ولا مأمورا. Baik, untuk pembentangan Syekh Sa'id Faudah di dalam bahasa Arab dan akan ditranslate oleh Ustaz Nakiyuddin. Dipersilakan Ustaz Nakiyuddin untuk membuat penterjemahan kepada syarahan Dr. Sa'id Faudah. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه. اللهم صل وسلم تسليما كثيرا. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا وتفرقنا تفرقا مشكورا، وأن يكتب هذا الجهد في ميزان حسناتنا. وأشكر قبل البدء في هذه المحاضرة كل من قام على ترتيبها وتنظيم حيثياتها، وأتاح لنا الفرصة للقاء بالأساتذة الأفاضل والإخوة الأماثل من طلاب العلم، لعل يكون في هذا فائدة في هذا اليوم المبارك. Selepas ucapan salam, selawat dan salam atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW, saya berdoa agar Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keberkatan dalam perhimpunan kita pada hari ini. Dan saya juga mahu mengucapkan terima kasih kepada pihak penganjur kerana memberikan peluang kepada saya pada hari ini. Semoga perjumpaan kita pada hari ini dapat membuahkan faedah. أريد أن أبدأ قبل الشروع في لب هذه المحاضرة بنبذة نبذة مختصرة حول تاريخ الأمة الإسلامية، وأشير إلى أن الأمة الإسلامية بمختلف ألوانها وأشكالها ومذاهبها في الحقيقة لم تتوحد يوما إلا تحت شعار وراية أهل السنة والجماعة. والذين أعنيهم بأهل السنة والجماعة تاريخيا وحتى في هذا البلد لمدة قرون في سائر البلاد من الباكستان والهند وجمهوريات جنوب روسيا وأوروبا وتركيا وماليزيا وجنوب أفريقيا وشرقا وغربا وشمالا وجنوبا، الذين يقصدون بأهل السنة والجماعة هم مدرستا الأشاعرة والماتريدية ومن وافقهم وإن لم ينتسب إليهم. هذا هو الذي يقصد بأهل السنة والجماعة. Sebelum saya mulakan ucapan saya untuk masuk ke dalam ucapan yang paling dasar, saya mahu memulakan ucapan saya dengan satu mukadimah yang mana sekiranya kita lihat dalam sejarah umat Islam, kita dapat lihat umat Islam yang berbeza pendapat dalam pelbagai mazhab ini, mereka tidak pernah pun pada suatu ketika bersatu, melainkan mereka itu dapat menjadi kuat, mereka itu bersatu apabila mereka berada di balik tabir ataupun di bawah bendera Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah yang saya maksudkan ini adalah akidah yang telah tersebar di serata dunia, di Pakistan, di India, di Rusia, di Malaysia dan lain-lain. Dan dua madrasah yang dimaksudkan dengan Ahli Sunnah wal Jamaah adalah madrasah Al-Asy'ariyah dan Maturidiyah, dan sesiapa sahaja yang akidah mereka bertepatan dengan Asy'ariyah dan Maturidiyah walaupun mereka tidak dilabel sebagai Asy'ariyah dan Maturidiyah. تعرفون أن رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم لما أسس دولة الإسلام ثم انتشرت بدايات هذه الدولة على أيدي الصحابة العظام، بعد ذلك في نهاية القرن أو في أواسط القرن الأول الهجري في حياة الصحابة بدأ ظهور الفرق الأخرى ما نسميهم بفرق المبتدعة من القدرية والشيعة وغيرهم من الفرق. تاريخيا أنا لا أريد أن أستطرد كثيرا في هذا الأمر، لكن تاريخيا منذ استقرار مدرسة أهل السنة والجماعة علميا على يد الفقهاء الأربعة
ومن ناحية فقهية، وعلى يد الإمام الأشعري والإمام الماتريدي، ومن قبلهم الإمام الأعظم أبو حنيفة النعمان ومن سبقهم ومن تلاهم. بعد ذلك تاريخيا وحقيقة واقعية التي نقولها ليست عبارة عن مزايدة وليس ادعاء يعني عاريا عن لا نقدر على إثباته. واقعيا حصل توحد وتوحيد للأمة الإسلامية مع وجود كثير من المذاهب الشيعية والمعتزلية والإباضية والزيدية، بل هؤلاء فرق إسلامية الأصل عدم تكفيرهم حتى وإن كفرنا بعضهم، فنحن نعتقد أن الأصل عدم تكفير أهل القبلة إلا إذا عارضوا معلومة من الدين بالضرورة. لكن مع ذلك أقول لم يكن يعيش داخل حدود الدولة الإسلامية الدول الإسلامية مع كثرتها كل هذه الفرق الإسلامية فقط، بل كان يعيش أيضا الزنادقة والكفار واليهود والمسيحيون. كل هؤلاء كانوا يجدون أمنهم وسلامهم تحت ظل الدولة الإسلامية. لا أريد أن أعدد جميع الدول التي وجدت في التاريخ الإسلامي من الدول العباسية والسلاجقة والأيوبية والموحدين في بلاد المغرب والمرابطين والعثمانية، كل الدول، وفضلا عن الغزنوية والبلاد الإسلامية، الدول الإسلامية التي وجدت في بلاد الهند وفي تلك البلاد وفي جمهورية جنوب روسيا. لن نستطيع أن نعدد جميع تلك البلاد، لكن الحقيقة التاريخية أن الشعوب الإسلامية على اختلافاتها المذهبية وجدت أمنها وسلامها تحت ظل وتحت علم أهل السنة والجماعة الذين ذكرتهم آنفا. Rasulullah SAW selepas baginda mengasaskan sebuah negara Islam, kemudian diwarisi oleh golongan sahabat, dan kemudian pada hujung kurun para sahabat ini telah mula munculnya golongan-golongan ahli bid'ah seperti golongan Syiah umpamanya. Dan sekiranya kita lihat sejarah Islam secara holistik, kita dapat lihat bahawasanya aman damainya umat Islam hidup dalam keadaan yang harmoni adalah ketika ulama ahli sunnah wal jamaah memegang pemerintahan. Ketika ulama ahli sunnah wal jamaah menjadi pelopor kepada mazhab empat, Imam Asy'ari, Imam Maturidi, Imam Abu Hanifah umpamanya, dan mereka yang sebelum dan selepas mereka ini semua berdiri atas manhaj ahli sunnah wal jamaah. Ini merupakan satu fakta dan satu hakikat, dan bukannya satu dakwaan yang tidak dapat kita buktikan dengan dalil. Bahkan umat Islam ini dengan pelbagai-pelbagai mazhab mereka, Syiah, Mu'tazilah dan lain-lain, dapat hidup aman di bawah bendera ahli sunnah wal jamaah. Firak-firak Islam ini, Syiah, Mu'tazilah ini kita namakan sebagai firak Islam. Kita tidak kafirkan mereka, walaupun mereka mengkafirkan kita, kita tidak mengkafirkan mereka. Kecuali sekiranya mereka itu mengingkar perkara yang maklum minadin bidarurah, barulah kita mengkafirkan mereka. Hatta puak-puak yang zindik, puak-puak agama lain, agama Nasrani umpamanya, mereka juga dapat hidup aman dan damai di bawah bendera ahli sunnah wal jamaah. Dan sejak daripada pemerintah yang dulu sehinggalah kepada Utsmaniyah dan lain-lainnya yang berpegang atas manhaj ahli sunnah wal jamaah, umat Islam semuanya dapat hidup dalam keadaan aman, damai dan harmoni. أنا أقول مرة أخرى إن هذا ليس ادعاء، بل هو واقع تاريخي وواقع يعني حتمي تفرضه الأسس التي بنيت عليها أهل السنة والجماعة. إذا أردنا أن نقول إن المسلمين هم الذين ينتسبون إلى الإسلام، فلن يستطيع المسلمون في شرق البلاد وغربها وشمالها وجنوبها أن يجدوا من يحمي بيضة الإسلام وأن يحمي حقوق المسلمين وأن لا يتعنت إذا ما وجد خلافات وتباينات في مدارس الإسلاميين تحت الاجتماع على قبة المعلوم من الدين بالضرورة غير أهل السنة والجماعة. لو أردنا أن نضرب أمثلة، لن أضرب أمثلة كثيرة لأنه سنكون قد دخلنا في جانب سياسي، لكن أنا أعتقد أن هذه النقطة مهمة جدا. لو فرضنا أن الشيعة الاثني عشرية هم الذين تمكنوا من السيطرة على بعض بلاد المسلمين، ترى ماذا كان سيحصل؟ لن نحتاج إلى مخيلة ولا إلى تصور عن ماذا سيحصل، لأننا نراه عيانا الآن ما الذي يحصل في بعض بلاد المسلمين. لو تصورنا أن بعض الفرق الإسلامية، وأنا أصر على أنها فرق إسلامية مثل الوهابية، هي التي تمكنت من السيطرة على عنان
السلطة في البلاد الإسلامية، ما الذي سيحصل؟ سيحصل هناك التعنت أمام جميع المذاهب الأخرى، سيحصل هناك تفرق وتشرذم، سيحصل هناك نوع من التشدد، نوع هائل ومخيف جدا من التشدد. لن نحتاج أيضا إلى أن نعمل خيالنا ووهمنا في تصور ما الذي سيحصل، لأن هذا نراه عيانا الآن في بعض الدول الإسلامية التي انتشرت فيها مثل هذه الفرقة، في ليبيا، في تونس، في سوريا، في السعودية نفسها، في نفس المملكة العربية السعودية، في الأردن، في مصر، أينما كانوا فإنهم سيجلبون التحيز والاحتقار لغيرهم من المسلمين. أنا لا أقول هذا لأنني أكرههم، يشهد الله سبحانه وتعالى أنني لا أبغضهم بغضا نفسيا بقدر ما أخالفهم مخالفة منهجية وفكرية وعقائدية، ليس بيني وبينهم أي إشكالية شخصية، ما في هناك مشكلة شخصية، لكن الواقع المعاصر يرينا أمثلة. من أين نشأ الإرهاب؟ هل تجدون هناك صوفيا إرهابيا؟ هل تجدون هناك أشعريا إرهابيا؟ لا يوجد. هل هناك كانت في التاريخ دول إسلامية تتمسك بمنهج أهل السنة والجماعة رعت هؤلاء الإرهابيين، بل دعمتهم بملايين الدولارات وبالأسلحة وبالدعم اللوجستي، بالدعم السياسي ليعملوا في الناس تقتيلا؟ أنا أول مرة أسمع عن جماعة إسلامية دخلت في سوريا، انتشرت في سوريا، أنا أقصد بهم الوهابية تحديدا، الذين مسكوا كتب محمد ابن عبد الوهاب الآن في سوريا مثلا، أنا أضربها مثالا، وكذلك في ليبيا وكذلك في غيرها من البلاد، وشرعوا يمتحنون الناس. من هم الناس؟ السوريون الذين هم من أهل السنة والجماعة، الذين كثير من مشايخ الوهابية تعلموا قراءة القرآن على مشايخهم، كثير من مشايخ الوهابية تعلموا قراءة القرآن على مشايخ مصر. هؤلاء نجدهم الآن يمتحنون الناس في أحكام الوهابية في الإسلام، هل أنت مسلم أم لا؟ يزعمون أنهم يقاتلون كثير من الناس بحجة أن هؤلاء كفار. كذلك في ليبيا يهدمون المساجد، ينبشون قبور العلماء والصالحين، يهدمون المدارس الشرعية. أنا أول مرة في حياتي أسمع عن جماعة إسلامية تنبش قبور الصالحين، تأخذ جثمانهم وتلقيها إلى أماكن لا نعرف أين هي. هل نحن أمام هجمة تتارية؟ التتار هم الذين فعلوا ذلك في التاريخ الإسلامي. أنا أقول نهاية وبدءا، لا أريد الاستطراد في ذلك، لكن أريد من الناس الذين يزعمون أن توحيد الأمة سيحصل على أيدي الوهابية أن يتريثوا كثيرا عندما يدعون مثل هذه الدعوة، لأن الواقع الفكري كما سأبرهن بعد قليل والواقع السياسي والتاريخي كما ألمحت إليه الآن لن يجدوا على كلامهم منه أي برهان ولا أي دليل يطمئن الناس إلى أن هناك استقرارا سيحصل ما دام مثل هذه المذاهب التي ضربت أمثلة فقط عليها هي كفيلة بحصول أمن واستقرار للمسلمين، ليس فقط لأهل السنة والجماعة، بل أنا أعني المسلمين، بل أعني الإنسانية، أعني الناس. الزنادقة أيها الإخوة المسلمون، أيها العلماء، كانوا يعيشون تحت ظل الدولة الإسلامية، الزنادقة، لكن بشرط أن لا يزندقوا المجتمع. عش كما تريد في زندقتك، لكن لا تنشر هذه الزندقة في المجتمع. نحن الآن في بلادنا أنا في بلدي كثير من الناس الذين لهم جنسيات سعودية أصلا مولودون في السعودية، لكن تهمتهم وجريمتهم أنهم شافعية، أنهم مالكية، أنهم أشاعرة. سعوديون ليسوا أردنيين متجنسين وليسوا سوريين متجنسين، هؤلاء لسه مصيبتهم أشد. سعوديون أصلاء في السعودية لا يستطيعون أن يعلنوا عن مذهبهم. أعتقد أن هذا حال، أنا لا أقول هذا الكلام تحريضا، أنا أقوله قولا واقعيا يجب علينا أن نتأمل كثيرا عندما نقول إن المذهب الوهابي مثلا أو المذهب الشيعي وغيرها من المذاهب، لكن أنا أضرب هذين المذهبين لشيوعهما وشهرتهما، إنها هي الكفيلة بتحصيل الأمن والسلام للشعوب الإسلامية. Sekali lagi saya nak menekankan bahawasanya apa yang saya katakan sebentar tadi bukanlah hanya sebagai satu dakwaan semata-mata. Bahkan ini adalah satu fakta dan satu realiti yang kita dapat lihat dengan mata kepala kita sendiri. Dan umat Islam secara keseluruhannya mereka tidak akan dapat
hidup dalam keadaan selamat, dalam keadaan aman damai, dalam keadaan hak mereka terpelihara, melainkan sekiranya ahli sunnah wal jamaah yang berleluasa dan berkuasa. Dan kita tidak mengkafirkan golongan ini kerana saya sekali lagi mahu menekankan mereka ini adalah firaq Islamiyah, Syiah, Wahabi. Saya sebut mereka ini adalah Islam, tetapi mereka ini tidak akan mampu untuk membawa keamanan kepada negara, kepada dunia Islam. Umpamanya puak Syiah, kita tak payah fikir susah-susah, kita boleh fikir secara mudah. Kalau puak Syiah ini, kalaulah mereka yang memegang tampuk pemerintahan, apa akan jadi kepada dunia? Tak payah fikir panjang. Kalaulah puak Wahabi, mereka itu yang memegang tampuk pemerintahan, mereka itu yang memerintah negara-negara Islam, apakah yang akan tersebar? Sudah tentu yang akan tersebar adalah kekerasan, tasyaddud, kedegilan, ta'annud. Ini semua tidak perlu kepada dalil, tidak perlu untuk kita jelaskan secara lebih mendalam kerana buktinya adalah ayanan, buktinya ada di depan mata kita sendiri. Saya sebut perkara ini bukan kerana saya benci Wahabi atau yang lain. Saya sebut ni kerana saya hanya khilaf pada mereka ni pada manhaj saya dengan mereka. Saya tak benci mereka. Cuma saya sebut bahawasanya saya punya manhaj tidak sama dengan mereka, bukannya saya benci kepada mereka. Dan mereka ini pada asalnya, mereka lah punca kepada segala jenis terorisme. Di negara-negara Arab yang kita lihat hari ini, di Libya, di Syria, apabila mereka ini tersebar, mereka ini dapat bantuan duit, bantuan politik, mereka ini menyebarkan kerosakan di muka bumi. Saya tak pernah dengar lagi ada jemaah Islam seperti golongan Wahabi ini contohnya, apabila mereka masuk ke dalam Syria, ke dalam negara Syria, mereka menduga menguji akidah manusia. Apa akidah kamu, adakah kamu beriman, semua tu. Sehinggalah mereka membawa manusia, membawa orang Syria semua untuk memerangi orang yang tidak bersalah. Memerangi orang lain atas dasar mereka itu golongan yang kafir. Merobohkan masjid-masjid, mengorek kubur-kubur orang soleh dan membawa keluar jasad mereka dan melemparkan jasad orang soleh ini ke tempat yang lain. Adakah kita pada hari ini hidup pada zaman Tatar atau pada zaman yang sudah moden? Golongan-golongan ini mesti bertenang sedikit, jangan ekstrim sangat kerana mereka sendiri tidak ada bukti yang kukuh bahawasanya sekiranya mereka itu memerintah, mereka akan membawa keamanan kepada negara Islam. Hanya ahli sunnah wal jamaah yang mampu membawa keamanan kepada negara Islam, bahkan kepada orang Islam, bahkan kepada semua manusia. Hanya ahli sunnah yang mampu membawa keamanan kepada mereka. Hatta puak-puak yang zindik sekalipun, mereka itulah yang hanya mampu hidup dengan aman damai, hidup dengan harmoni, hidup dengan selesa dengan hak mereka, dengan syarat mereka tidak menyebarkan kezindikan mereka. Contohnya saya ada kenal kawan-kawan orang Saudi, mereka hidup di Saudi. Tetapi salah mereka apa? Salah mereka ini adalah Asy'ari, mereka ini Sufi, mereka ini bermazhab Syafi'i. Mereka hidup di Saudi sendiri dalam keadaan yang tertekan. Saya cakap ini bukan nak menghasut atau yang lain. Saya cuma menyifatkan realiti yang ada pada hari ini. أنا أريد أن أطمئن الناس وأنتم من العلماء وطلاب العلم إلى أن من وظائف السلطان والخليفة عندما في الفقه الإسلامي عندما يجد هناك نزاعا بين المذاهب المختلفة، من وظائفه التي تجب عليه أن يجمع هؤلاء العلماء ويتيح لهم مجالا للنقاش ويكون تحت مراقبته لا تحت سلطته. يعني هو الكفيل بأن يتيح لهم، بل هو يجب عليه، ليس منة منه، يجب عليه أن يتيح للعلماء من المدارس الإسلامية المختلفة والفرق المختلفة أن يتناقشوا بحرية، ولا يجوز له أن يتسلط على رقابهم، ولا أن يجبر مسلما على الالتزام بمذهب دون مذهب، ولا أن يضيق عليه في رزقه إذا لم يتبع المذهب. الظلم لا يجوز بناء على الاختلاف في المذاهب، هذا في عقيدة أهل السنة والجماعة. التحيزات السياسية لا تجوز، لأن العدالة هي المقصودة أصالة، العدالة بين جنس البشر جميعا. وهذا النص أنا أشير إلى وجود مثل هذا النص بطريقة مفصلة جدا لمن أراد أن يرجع إليه في كتاب المزني، وهو مختصر كتاب الأم للإمام الشافعي، يذكره في حوالي صفحتين تقريبا. وظيفة الإمام عند انتشار النزاعات أن يجمع بين الناس، أن يجمع بين الناس لا جمعا تلفيقيا، بل أن يتيح للعلماء وأئمة أهل العلم أن يتناقشوا وأن يبرزوا
أدلتهم لا أن يتيح لعامة الناس أو ينشر هذا الخلاف بين عامة الناس ويطلب أن يكون عامة الناس هم الحكام وهم القضاة على العلماء. لا، الوظيفة هذه ملقاة على ظهور العلماء. إذا أتيح للعلماء النقاش الحر، أنا أعتقد أن 3/4 المشاكل العقائدية والفقهية عند الأمة الإسلامية ستنحل عن طريق الوضوح في الدليل. Saya mahu menenangkan kalian semua. Saya nak memberitahu antara kewajipan pemerintah dalam fiqh sendiri menyebutkan sekiranya muncul pertelingkahan, perselisihan, pergaduhan, apakah kewajipan pemerintah? Pemerintah mestilah menghimpunkan para ulama yang berbeza pendapat ini, himpunkan mereka dan berikan mereka peluang untuk berdiskusi dan berdialog. Dan diskusi ini haruslah diawasi oleh pemerintah itu sendiri, bukannya biarkan berlangsung tanpa ada apa-apa pengawasan, tanpa ada disiplin. Dan peluang perlu dibagikan kepada para ulama dari segala firaq, dari segala puak untuk berdiskusi, dan tidak boleh pemerintah itu menekan mana-mana puak, menekan supaya tak bagi peluang dia makan, tak bagi peluang dia hidup, tak boleh. Pemerintah harus bagi peluang mereka hidup, bagi peluang mereka berdialog dan mengawasi diskusi yang berlangsung itu. Dan kelakuan taksub dalam politik atau mazhab ini adalah perkara yang tidak bagus. Dan saya anjurkan kepada para pendengar untuk melihat kitab Al-Muzani, mukhtasar kitab ringkasan bagi kitab Al-Um oleh Imam Al-Muzani. Dalam kitab tersebut beliau ada menulis 2 muka surat tentang kewajipan ataupun tugas imam apabila berlaku perselisihan dan pergaduhan dalam kalangan rakyatnya. Dan ahli ilmu apabila mereka berhimpun, mereka harus membuktikan, mengedepankan, mengemukakan dalil mereka, dan kerja ini mengemukakan dalil, dan para pemerintah itulah yang harus menilai dalil-dalil itu, bukannya menunjukkan dalil kepada orang awam dan orang awam bersorak ataupun orang awam yang menjadi qadi, mereka yang menghukum mana betul atau mana salah. Itu bukan cara yang betul. Dan sekiranya cara ini dilakukan dan dipraktikkan, insya-Allah banyak masalah dapat diselesaikan. أنا أريد أيضا من جميع الإخوة الأفاضل سواء كانوا يوافقونني في هذا الطرح أو يعارضونني أن لا يعتبروا كلامي تحريضيا، وأن لا يعتبروا كلامي يعني قولا عاطفيا. نحن نستطيع أن نأتي بالأدلة كما قلت التاريخية والعلمية على ذلك، لكن أنا كل ما أريده أن إذا تكلمنا في مثل هذه الإشكالية الخطيرة التي تؤثر في حاضرنا وتؤثر في مستقبلنا، تؤثر في نفس التزامنا بالدين، نريد فقط أن نتكلم بوضوح وبصراحة. أنا أعتقد أن أقصر الطرق لتلافي كثير من الإشكالات هي طرح هذه المشاكل بصورة صريحة. لا أحب اللف والدوران في المسائل، أحب الوضوح. نحن مثلا أنا أقول أنا أشعري، الذي يقول أنا على عقيدة ابن تيمية فليقل أنا على عقيدة ابن تيمية، الذي يقول أنا ولا يقول أنا على عقيدة السلف لأن هذه دعوة تحتاج إلى برهان، فليقل أنا على عقيدة ابن تيمية. لكن دعوة أن ابن تيمية موافق للسلف هذه دعها على بساط البحث، دعنا نبحثها قليلا أنه هل ابن تيمية يوافق السلف أم يخالف السلف، هذه دعها على طريقة البحث حتى يتسنى للعلماء أن يبحثوا وينظروا ويروا ما تقوله أنت. وأنا لا أريد مثلا من الإخوة الأفاضل والسادة والعلماء أن يستخدموا الكلمات الفضفاضة التي تحتمل كل معاني مختلفة. أهل العلم يستخدمون عبارات واضحة، اصطلاحات واضحة، وأنا سأحاول إن شاء الله في القسم الثاني من هذه المحاضرة أن أتكلم على هذا النحو، راجيا منكم آملا من الله سبحانه وتعالى أن يفتح قلبي وقلبكم إلى أن نستوعب هذا الكلام ونتلقاه بنية الخير، بنية الإصلاح. وأنا أشهد الله على ما في قلبي وأدعو الله سبحانه وتعالى أن أكون من الصادقين في هذا، حتى وإن بدا كلامي لمن يسمعه ثقيلا، حتى وإن ظهر أن في كلامي شيئا يجرحه، لكن لا يحسبن أن هذا الجرح مقصود. المقصود هو إثارة حقائق الأمور لنعيد التدبر فيها لنصل إلى الخلاص من هذه الإشكالات من دون مجمجات، من دون تلاعبات لفظية. هذا هو الذي علمنا إياه الإسلام، خصوصا مع أنفسنا، فما بالنا يعني نتكلم مع الآخرين بوضوح، مع غير المسلمين بوضوح، ثم إذا تكلمنا في مشاكلنا قلنا
لا يوجد إشكالات، كل المسلمين محبون لبعضهم البعض، لا يوجد هناك اختلافات، ونحن نعلم أن هناك اختلافات وهناك بغض وهناك تنازعات، فلنقل إن بين المسلمين هناك إشكالات، ولنحاول بعد ذلك حل هذه الإشكالات بطريقة علمية وواضحة. Saya mahu para hadirin semua, sama ada yang setuju dengan saya ataupun yang tak setuju dengan saya, janganlah ambil kira ucapan saya ini sebagai satu ucapan yang menghasut ataupun ucapan yang penuh dengan emosi saja. Bahkan saya boleh kemukakan banyak dalil terhadap apa yang saya dakwa sebentar tadi. Dan apabila kita mahu bercakap tentang masalah yang kita hadapi hari ini, kita mestilah bercakap secara jelas. Bukannya main-main cakap perkataan yang longgar-longgar, cakap main-main. Kita kena cakap secara jelas, bukan pusing-pusing. Itulah perkataan ahli ilmu. Saya secara jelas, saya kata, saya Asy'ari. Dan siapa yang berpegang dengan manhaj Ibn Taymiyah, cakaplah dengan jelas. Saya berakidah Ibn Taymiyah. Jangan kata aku akidah salaf, bukan. Perkataan salaf itu, akidah salaf itu adalah satu dakwaan yang besar yang perlu dibuktikan dengan dalil. Dan saya sekarang, InsyaAllah saya akan bercakap bukan dengan kalimah yang fadfad, kalimah yang longgar, kalimah yang tak jelas. Saya insyaAllah akan gunakan perkataan yang jelas, cakap dengan jelas daripada hati saya. Semoga perbincangan kita pada hari ini dapat membukakan hati kita semua. Dan janganlah ada dalam kalangan hadirin yang terasa hati kalau kata-kata saya ini melukakan hati mereka. Sebenarnya ini saya berniat baik dan mahu mencari jalan penyelesaian bagi permasalahan yang kita hadapi sekarang. Kita harus bercakap dengan jelas. Kalau dengan orang bukan Islam, kita boleh cakap dengan jelas. Dengan orang Islam kita boleh kata main-main. Kita boleh kata, Masya Allah orang Islam hari ini baik-baik, tak ada masalah, kita semua bersatu. Dan kita tahu secara hakiki, kita memang sedang berpecah belah. Kita harus menjadi sarih, mesti jelas. Cakap dengan jelas, bukannya cakap dengan keadaan yang, perkataan yang longgar-longgar dan tidak ada disiplin. أما بخصوص معالم معينة ومسائل واضحة عن ابن تيمية، فأنا أريد أن أمهد لهذا بأن أقول إن ابن تيمية ليس من السلف بالمعنى المعهود. ابن تيمية ولد في القرن السابع الهجري حوالي سنة 660 للهجرة، ولم يعرف عنه تقريبا مسألة تخالف أهل السنة والجماعة، أعني بهم الأشاعرة والماتريدية الذين كان يعيش في ضمنهم وتعلم على أيديهم أصلا الفقه وعلم التوحيد، بل إنه كان في بداية حياته يدرس، وإن لم يكن يدرس موافقا، كان يدرس بعض كتب أهل السنة والجماعة مثل كتب الإمام الرازي وغيرها، وهذا ذكره ابن عساكر في بعض كتبه. أقول إنه حتى بداية سن 40 للإمام الرازي، يعني من 660 إلى بداية 700 قبل ذلك بقليل، لم يعهد كثير من المسائل عن ابن تيمية أنه يخالف فيها أهل السنة والجماعة. في القسم الثاني من حياته قريب من سن 40، ثم بعد ذلك بدأ ينثر ما هو كامن في نفسه في مجال علم التوحيد وفي مجال علم الفقه وغيرها من المسائل، سواء حتى في التفسير وغير ذلك من المسائل. أنا أريد أن إن شاء الله أن أخصص الكلام على بعض المسائل العقائدية، لأني أعتقد أن كثيرا من المسائل الفقهية لن تضر كثيرا إلا إذا كان هناك فيها ما هو مخالف لمعلوم من الدين بالضرورة أو مخالفا لدليل صريح، والمجال فيها مفتوح لأنها مسائل عملية قد يخطئ فيها الإنسان وقد يصيب، لكن الخطأ في المسائل الفقهية أخف كثيرا من الخطأ في المسائل العقائدية. لذلك سأركز في حديثي أكثر على بعض المسائل العقائدية وليس جميع المسائل التي قال بها ابن تيمية. Dan khusus tentang masalah-masalah yang berkaitan dengan Ibn Taymiyah, saya mahu mulakan dengan satu mukadimah. Ibn Taymiyah ini secara literalnya memang dia ini bukanlah golongan salaf, kerana dia lahir pada kurun yang terakhir ataupun yang terkemudian, pada kurun yang ke-7 660 Hijrah. Dan beliau pada permulaan hidupnya memang dia ini tidak ada menyalahi akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Bahkan dia sendiri mengajar buku-buku Ahlussunnah wal Jamaah. Dan hal ini disebutkan sendiri oleh Imam Ibn Asakir. Sebelum beliau berumur 40 tahun, memang kita tak dengar apa-apa masalah tentang Ibn Taymiyah ni yang menyalahi akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Tetapi lepas umur beliau 40 tahun lebih kurang, kita dapat lihat timbulnya perbezaan beliau dengan akidah dalam masalah tauhid dan dalam masalah fiqh. Dan di sini saya tak naklah fokus lebih pada masalah fiqh, kerana khilaf kita dalam masalah fiqh dengan mazhab Ibn Taymiyah ini mungkin tidak akan membawa mudarat yang besar sangat. Tetapi mudarat yang lebih besar adalah masalah-masalah akidah yang
di masalah-masalah akidah yang dibawa oleh Ibnu Taimiyah yang menyalahi akidah yang benar. لم يعهد أيها الإخوة الأفاضل عن والد ابن تيمية عبد الحليم ولا عن جده مجد الدين أنهم كانوا من المجسمة، يعني لم نسمع عنهم أنهم كانوا يقولون بالمقولات التي صار يقول بها ابن تيمية. كانوا عموما من الحنابلة، بل كان جده من كبار الحنابلة، وكانت عقيدتهم أقرب ما تكون إلى التفويض. لم يعهد حسب معلوماتي المتواضعة عن هذا الباب، لم يعهد عنهم أنهم كانوا ينصرون ما نسميه الآن بمذهب المجسمة الذي صار ينصره ابن تيمية في حياته، وصار يدافع عنه ويزعم أنه هو مذهب السلف. نعم. Ibnu Taimiyah sendiri ataupun ayah Ibnu Taimiyah, Abdul Halim, dan atuk Ibnu Taimiyah, Majduddin, mereka ini bukanlah berakidah seperti mana akidah Ibnu Taimiyah, iaitu akidah Mujassimah. Bahkan mereka ini adalah golongan yang bermazhab Hambali, golongan yang jagoh dalam mazhab Hambali, dan mereka ini berpegang dengan akidah tafwid. Menurut ilmu saya yang cetek ini, mereka tidak berpegang dengan akidah Ibnu Taimiyah, bahkan mereka ini berakidah ahli sunnah, iaitu bermazhab tafwid. وكذلك عندما نقول إن ابن تيمية حنبلي، لا أريد أن يتبادر إلى الذهن أن هذا المذهب التجسيمي هو أيضا مستقن، يعني مأخوذ من الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله. الإمام أحمد بن حنبل كان من أبعد الناس عن التجسيم، وكان من أقرب الناس إلى التفويض، حتى إنه في طريقته الفقهية ليست فقط في طريقته العقائدية كان يمشي على التفويض، وكان يميل إلى الآثار ويقدم الآثار على القياس. وهذه إحدى الخلافات بين المذهب الحنبلي فقهيا وبين سائر المذاهب الأخرى الفقهية، الشافعي والمالكي والحنفي. أما بالنسبة وكذلك ظهر مذهب الإمام أحمد بن حنبل حتى في طريقة ترتيب مسنده، رتبه على الأسانيد وليس على الأبواب والكتب، يعني حتى إنه حاول عدم التصرف في الرواية. فلذلك لا أريد أن يتبادر أو أن يظن أحد من الناس أن ابن تيمية عندما يقول هذا مذهبي، المذهب الذي سنورد بعض مسائله لاحقا، أن يتبادر إلى الذهن أن هذا هو ما يقول به أحمد بن حنبل. شتان، وأنا مسؤول عن كلامي، شتان بين ما كان يقرره الإمام أحمد بن حنبل وبين ما يقرره ابن تيمية. Ibnu Taimiyah gelaran dia adalah Hambali, dan apabila saya mengatakan beliau Hambali, bukanlah bermakna akidah yang terpesong yang dipegang oleh Ibnu Taimiyah ini adalah akidah yang diambil daripada Imam Ahmad bin Hanbal sendiri. Bahkan Imam Ahmad bin Hanbal adalah orang yang paling jauh daripada akidah tajsim. Dia berpegang dengan akidah tafwid. Dalam cara-cara beliau pun, manhaj beliau, kita dapat melihat bagaimana beliau mengutamakan asar daripada qiyas, yakni mengambil berat tentang riwayat. Inilah antara perbezaan mazhab Hambali ataupun Imam Ahmad dengan mazhab-mazhab yang lain. Sehingga kan kalau kita lihat musnad beliau menyusunkan musnad, dan beliau tidak tulis ikut tertib kitab-kitab. Maknanya beliau tak ubah riwayat yang dia dengar. Dia hanya menukilkan, menyusun semula apa yang beliau telah ambil daripada hadis. Dan beliau tidak la yatasarraf fi riwayah, maknanya dia tidak menukar-nukar riwayat yang dia ambil itu, dia tidak menukar cara sebutan riwayat itu, bahkan dia berpegang sebagaimana yang dia dengar daripada orang yang sebelumnya. Dan janganlah ada kita menyangka, dalam kalangan kita yang menyangka bahawa Ibnu Taimiyah ini berpegang ataupun berada dalam manhaj atas jalan Imam Ahmad bin Hanbal, kerana Imam Ahmad bin Hanbal sama sekali bukanlah golongan ataupun berpegang dengan akidah Ibnu Taimiyah. Dan saya bertanggungjawab atas kata-kata saya ini. وبخصوص مذهب التفويض ومذهب الذي يقابل التفويض وهو التأويل، فلنجعل هذه المسألة أولى المسائل التي نتكلم فيها، ونبين أن هذه المسألة باختلاف هذين الرأيين أو هاتين الطريقتين، التفويض والتأويل، كلاهما هذان القولان هاتان الطريقتان كلاهما من طرق أهل السنة المعتبرة في فهم النصوص. لكن ابن تيمية لم يرتضي التفويض ولم يرتضي التأويل، بل إنه ارتضى ما يسميه بمذهب الإثبات. مذهب الإثبات ليس هو مذهب التفويض ولا هو مذهب التأويل، لأن كلا
من مذهبي من طريقتي التأويل والتفويض فيهما تأويل إجمالي، يعني صرف لللفظ عن ظاهره المعتاد في عرفنا. يعني لو قلنا يد الله فوق أيديهم فإن ما يتبادر إلى بعض الأذهان، ولا أقول إنه يتبادر إلى جميع الأذهان، لأنني يعني أعلم تماما على الأقل أن ذهني لا يتبادر إليه على الأقل أن لله سبحانه وتعالى يدا هي عضو، أو يد هي عين من الأعيان. لا يتبادر إلى كثير من الأذهان ذلك، لكن ابن تيمية يقول إن يد الله مثلا، هذا مثال، إن يد الله هي من صفات الأعيان وليست من صفات المعاني. صفات الأعيان، وصفات الأعيان هي ذوات عند ابن تيمية، يعني أشياء قائمة بأنفسها، وهو ما يرادف وما يساوق معنى الأجزاء والأركان والجوارح الذي قال الإمام أبو جعفر الطحاوي في متنه المشهور، متن الإمام أبي جعفر الطحاوي في العقيدة، الذي رتب فيه عقيدة الإمام أبي حنيفة النعمان وصاحبيه المعروفين، صرح بصريح قوله أن الله سبحانه وتعالى يتعالى عن الأعضاء والأدوات والآلات. لا يمكن أن يكون لله سبحانه وتعالى أعضاء وأدوات وأركان. ابن تيمية طبعا لا ينطق بنفس هذه الألفاظ، لكن معانيها يثبتها لله سبحانه وتعالى. ومن أدل الأمور على ذلك، من أوضح الأمور دلالة على ذلك، أنه عندما يتكلم على الصفات الخبرية، ما يسميها بالصفات الخبرية، يقسمها إلى نوعين: الأول صفات خبرية معنوية، صفات خبرية معنوية، والثاني صفات خبرية ليست معنوية بل هي عينية. هذان قسمان يوردهما ابن تيمية في كتبه بصريح العبارة، ليس هذا افتراء مني ولا نحتاج إلى الافتراء على أحد، بل هو كلام صريح. أنا أعلم تماما أن كل واحد تيمي، كل واحد وهابي يعتقد في نفسه هذا الاعتقاد. يضرب أمثلة على الصفات الخبرية العينية، مثال الوجه والعين والقدم والساق والأصابع واليدين، هذه كلها من صفات الأعيان عند ابن تيمية. هذه مثلا أنا أتحدى أي واحد سلفي، أي واحد يدعي أنه تيمي أو سلفي أو وهابي، أن يأتي بمثال واحد، كلمة واحدة من أحمد بن حنبل ومن سبقه من السلف المقتدى بهم، حتى يصل إلى الصحابة رضي الله تعالى عنهم، حتى يرتقي إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، حتى يستقرئ جميع الأنبياء والرسل الذين بعثهم الله سبحانه وتعالى إلى البشر كافة. هل يجد أحدا منهم يقول إن لله يدا هي جارحة أو هي عين، يعني ذات من الذوات؟ لن يجد دليلا واحدا، لا من حديث ولا من قرآن ولا من أثر صحابي ولا من قول عالم معتبر، إلا بعض الناس الذين هم في منتسبون لمذاهب المجسمة المتقدمين على ابن تيمية. لأن ابن تيمية كما قلنا لكم ظهر في القرن السابع، هناك حوالي 600 سنة بينه وبين الصحابة. في هذه المئات أو في هذه القرون الستة ظهر هناك مذاهب مختلفة من المجسمة، وابن تيمية دائما يعتمد عليهم في توضيح مذهبه. وأضرب مثالا عليهم، مثلا محمد بن الهيثم. محمد بن الهيثم هذا كان أحد المنظرين في مذهب الكرامية. أضرب عليهم مثالا الدارمي الذي رد على بشر المريسي، وهو وإن كان من المحدثين هذا الدارمي ليس صاحب السنن، ليس صاحب السنن، هو دارمي آخر، لكنه كان من المجسمة، ولذلك ابن تيمية دائما ينقل عنه. هذا الدارمي أثبت الحركة والمسيس والجهة والحد والنقل، أثبت كل ما يثبته ابن تيمية من الصفات الباطلة التي لا يجوز لنا إثباتها. إذن ابن تيمية لا يقول لا بالتفويض ولا بالتأويل، بل يقول بالإثبات، والإثبات الذي يقول به ليس إثبات النصوص أيها الإخوة الأفاضل، لأن النص من نفاه كفر، من نفى النص كفر، بل هو يريد إثبات المعنى الظاهر المعتاد، استعماله على المعنى المعتاد إرادته عند البشر. المعنى الظاهر المعتاد إرادته عند البشر من اليد هي الجارحة، من العين هي العين المشار إليها وإن اختلفت في الصورة. لذلك يقولون نحن نثبت العين ونجهل الكيف، لا يقولون نحن نثبت العين وننفي الكيف، لا، نثبت العين ونقول إن لها كيفا، يعني صورة معينة، لكن
لا نعلم حقيقة هذه الصورة، نثبت اليد ونقول إن لها صورة معينة كيفية معينة ولكننا نجهل حقيقة هذه الصورة. لكن الكبراء والعظماء والأئمة الأعلام من أهل السنة مثل الترمذي يقولون أمروها كما جاءت، نقول بها بلا كيف، بلا كيف، لا يقولون بلا كيف نعرفه كما يقول ابن تيمية، لا، يقولون بلا كيف، ينفون أصل الكيف، يعني يدخلون اللا النافية للجنس غير المقيد بقيد نعلمها. ابن تيمية دائما عندما يقول بلا كيف، بلا كيف نعلمه، بلا حد، بلا حد نعلمه، يعني هناك حد لا نعلمه، فيجعل النزاع في أننا نعلمه أو لا نعلمه. ولكن أصل النزاع عند أهل السنة والجماعة من طرف من جهة وبينهم وبين المجسمة من طرف آخر هو أنه هل لله سبحانه وتعالى كيف أم ليس له كيف. وليس أصل النزاع أن له كيفا لكن نعلمه أو لا نعلمه. قطعا من المعلوم من الدين بالضرورة أننا لا نعلم صورة وهيئة الكيف إن ثبت، لكن الذي كان النزاع عليه هو أنه ليس لله كيف، ويستحيل أن تجدوا لا في كتاب ولا في سنة إثبات الكيف لله سبحانه وتعالى. Sebagai permulaan untuk kita bincangkan tentang penyelewengan ataupun kesalahan ala Imam Ibn Taymiyah, kita bincangkan dahulu tentang konsep tafwid dan takwil. Tafwid dan takwil ini adalah dua cara dalam mazhab ahli sunnah wal jamaah. Manakala Ibn Taymiyah dia menolak kedua-dua cara ini, dia menolak cara tafwid, dia menolak cara takwil dan dia meletakkan makna isbat, iaitu dia mazhab dia adalah mazhab isbat. Dia menolak takwil dan tafwid kerana takwil dan tafwid ini adalah satu bentuk takwil secara ijmal. Kerana tafwid itu adalah menafikan makna yang zahir yang ada dalam minda kita, dan takwil itu menafikan makna yang zahir serta menetapkan makna yang sama. Jadi kedua-duanya menafikan makna yang zahir. Contohnya perkataan yad, perkataan tangan. Setengah manusia, tak semua orang, setengah manusia dia menggambarkan yad itu adalah anggota badan, jarihah, tangan, anggota badan. Jadi makna itu yang diisbatkan oleh Ibn Taymiyah, tetapi itu bukanlah makna yang betul. Ibn Taymiyah mengatakan sifat-sifat khabariyah ini bermakna sifat a'yan, iaitu anggota badan. Kalau sebut yad, sebut ain, sebut anggota-anggota yang lain, itu adalah zat, ada benda, ada ain. Bukannya ma'ani, bukannya sifat yang bersifat yang berjenis abstrak yang ada dalam sesuatu zat. Tetapi sifat yang diisbatkan oleh Ibn Taymiyah itu adalah sifatul a'yan, sifat yang beranggota, yang ada zat. Dia mengisbatkan bahagian-bahagian, ada bahagian-bahagian dan ada anggota badan pada zat Allah Subhanahu Wa Taala. Imam At-Tahawi yang telah menjelaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, akidah Imam Abi Hanifah, dia mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala itu maha tinggi daripada anggota badan, daripada alat-alat ataupun daripada sebarang alat-alat ataupun anggota badan yang lain. Ibn Taymiyah dia tidak mengisbatkan makna ni secara zahir, secara jelas. Dia tak kata Tuhan memang ada anggota badan, dia ada macam tu. Cuma lazim kata-katanya dan kandungan makna perkataan-perkataan yang digunakan itu memang menunjukkan kepada makna ini, kepada makna anggota badan. Contohnya Ibn Taymiyah apabila dia mendatangkan sifat-sifat khabariyah, iaitu sifat-sifat yang ada sebut tentang anggota badan yang ada dalam Quran dan hadis, beliau mengatakan sifat ini ada dua jenis, ada dua bahagian. Yang pertama sifat maknawiyah, yang kedua sifat ainiyah. Maknawiyah maknanya sifat yang jenis macam dekat pen ni warna biru, keras, itu maknawiyah. Kalau ainiyah ini kekerasan ataupun kepejalan ini, itulah sifat ainiyah. Ibn Taymiyah mengatakan sifat wajah, ain, sak ni apa? Betis, kaki, kedua tangan, dia mengatakan ini adalah sifat a'yan, sifat yang berbentuk keras ataupun zat. Ini menyalahi akidah Ahlussunnah wal Jamaah, menyalahi akidah Imam Ahmad, menyalahi akidah salafus salih, menyalahi akidah sahabat, nabi dan kesemua para anbiya. Dan saya mencabar mereka untuk bawa satu bukti yang mana ada mana-mana salaf, mana-mana sahabat, mana-mana nabi yang mengatakan sifat-sifat ini adalah sifat a'yan, dan mereka tak akan jumpa satu dalil pun. Ibn Taymiyah dia ada menakalkan kata-kata sebagian ulama yang sebelum daripada zaman beliau. Kerana antara zaman salaf dan zaman Ibn Taymiyah ini ada 600 tahun. Jadi dalam tempoh 600 tahun ini adalah beberapa mazhab Islam yang terpesong daripada akidah yang sebenar. Jadi golongan-golongan yang terpesong inilah yang menjadi rujukan Ibn Taymiyah. Itulah salaf bagi Ibn Taymiyah. Contohnya Muhammad Ibn Haysam,
Dia ni adalah orang yang menteorikan mazhab Karramiyah. Juga Ad-Darimi, bukan Ad-Darimi sahib Sunan, tapi Ad-Darimi lain, dia juga adalah seorang pelopor dalam mazhab tajsim. Dia mengatakan Tuhan tu bergerak, Tuhan tu boleh disentuh, Tuhan ada arah, Tuhan boleh berpindah randah. Ini semua adalah asal ataupun usul mazhab Ibn Taymiyah. Dan mazhab isbat yang disebutkan oleh Ibn Taymiyah ini tidak akan ada nas yang kita jumpa bersama dengan Ibn Taymiyah. Dan Ibn Taymiyah bila mengatakan mazhab dia adalah mazhab isbat, isbat di sini bukan makna isbat ayat Quran, isbat hadis, kerana semua umat Islam memang isbat. Kita memang isbat Quran, memang ada lafaz yad, lafaz ain, lafaz yadain, kita memang isbat. Tetapi yang diisbatkan oleh Ibn Taymiyah adalah makna zahir yang terlintas dalam minda manusia. Dan akidah Ibn Taymiyah ini beliau mengatakan bahawasanya Tuhan itu ada kaif. Contohnya tangan tu ada rupa, tapi rupa itu kita tak tahu. Berbeza dengan Ahli Sunnah wal Jamaah. Ahli Sunnah wal Jamaah mengatakan yad ataupun tangan itu tidak ada makna pun ataupun tidak ada rupa pun asalnya. Bukannya kita kata ada rupa tapi tak tahu, seperti mazhab Ibn Taymiyah. بعض المشايخ أيها الإخوة الأفاضل ومنهم معاصرون يعتقدون أننا لا نستطيع أن نجمع المسلمين إلا بناء على التلفيق بين المذاهب أو تشويه حقيقة المذاهب. فترى بعضهم يقول أن الخلاف بين مذهب ابن تيمية ومذهب الأشاعرة ليس خلافا أصليا، بل هو خلاف في التفويض والتأويل، فابن تيمية اختار مذهب التفويض، والأشاعرة الإمام الرازي مثلا والجويني والغزالي وغيرهم من الأشاعرة اختاروا مذهب التأويل. فيقول منهم، أنا حسب ما بذكر، لا أريد أن أذكر يعني أمثلة كثيرة، ولكن مما يحضرني القرضاوي أحيانا، الشيخ القرضاوي أحيانا في بعض كلماته ابن بية، الشيخ عبد الله بن بية، مع أنه ليس تخصصه يعني في العقيدة، هو في الأصل فقيه، والمفروض كل واحد أن يحترم تخصصه، إنه إذا لست متخصصا في العقيدة فلا تتكلم في العقيدة. ومنهم محمد ابن الددو أيضا، له كثير من التسجيلات والدروس التي يتكلم فيها بذلك، وإن كان فيه درجة إنصاف أكثر للأشاعرة واحترام أكبر للأشاعرة، لأنه في الحقيقة كل الموريتانيين أصلا أساتذتهم أشاعرة مالكية، لكنهم للأسف كثير منهم عندما يذهبون إلى السعودية تختل موازينهم، فيتراجعون عن كثير من المسائل التي تعلموها عن مشايخهم وأساتذتهم، ويبدأون في التلفيق وإعادة اختراع مذاهب جديدة للناس بحجة أننا نريد التوفيق. التوفيق أيها الإخوة الأفاضل لا يمكن أن يحصل على تلفيق ولا على تشويه. التوفيق بين المسلمين هو بأن يحترم كل مسلم أخاه فيما يعتقد. والحمد لله أن الله سبحانه وتعالى لم يجعل لمثل هذه الاختلافات عقوبات دنيوية، يعني لم ينص على أن المجسم يجب أن تقطع يده أو يقطع إصبعه مثلا، ولم ينص على أن الذي يثبت العين عقوبته كذا. هذه عبارة عن عقائد بينك وبين الله سبحانه وتعالى، لكن فيها من أصاب، منهم من أصاب ومنهم من لم يصب. الله سبحانه وتعالى جعل العقوبات والحدود على بعض المسائل التي فيها ظلم بين للناس، أما مثل هذه المسائل فلم يجعل فيها أمورا إلا ما يرجع إلى السلطان أو الأمير من تعزير، يعني نوع من التأديب لكي لا يتجاوز واحد على أخيه في الظلم. يعني لا يرتقي خلافنا، مثلا أنا كأشعري لا يجوز لي أن أظلم السلفي لأنه مثلا تيمي، لأنه يقول بالتيمي فأظلمه في كسبه وعيشه وألفق له الاتهامات السياسية ونحو ذلك. هذا لا يجوز، بل لا يجوز حتى أن ألفق الاتهامات وأكذب على الناس الذين هم غير مسلمين، فما بالك بالمسلمين. الأشعري يحترم المعتزلة لكنه يخالفه، يقول المعتزلة مسلمون لكنهم أخطأوا وابتدعوا في 1 2 3 وهكذا. فالتوافق بين المسلمين والجمعية بين المسلمين ليس من شرطها أنها إذا أردنا أن نحصلها ونحققها في الواقع الإسلامي أن نغير المذاهب ونلفق بين المذاهب. أنا شخصيا لست موافقا لهؤلاء المشايخ، وأعتقد أنهم من ناحية سياسية لن يصلوا إلى مبتغاهم، لن يحصل التوفيق بين المسلمين بهذه الطريقة المبتذلة. ثانيا من ناحية علمية هم مخالفون لأصول العلم الصريح الذي يوجبه عليهم قواعد العلم، فهم
وصفوا مذهب ابن تيمية بما لا يريده. نحن نعلم أن ابن تيمية من أكثر الناس الذين شنعوا على التفويض، بل إنه جعل بعض الملل والنعل لا أريد أن أذكرها أفضل، يعني عقيدتها أفضل من عقيدة المفوضة. فما بالنا نرى بعض المشايخ الذين ينتسبون إلى يعني أو الذين هم مبرزون في هذا العصر يقولون إنه لا يوجد هناك خلاف بين الأشاعرة وبين ابن تيمية. أنا لست من الباحثين عن الخلافات صدقوني، لكن أنا من الذين لا يستطيعون أن يغضوا طرفهم ولا أن يغمضوا أعينهم ولا أن يجعلوا رأسهم في التراب أمام ما أعلمه تماما من وجود خلافات حقيقية. هذه الخلافات وعدم مراعاتها هي التي ستخلق المشاكل وهي التي ستسبب دمار الأمة الإسلامية. Setengah ulama kontemporari mereka ini cuba untuk menukar mazhab Ibn Taymiyah ini dengan hujah supaya kita semua dapat bersatu, supaya saf umat Islam dapat bersatu. Mereka mengatakan Ibn Taymiyah ni sebenarnya mazhab dia mazhab tafwid. Asy'ariyah ni, imam-imam Asy'ariyah ni mereka bermazhab takwil. Jadi sebenarnya tak ada masalah pun. Ini hanyalah sekadar satu dakwaan saja. Contohnya kadang-kadang Syekh Yusuf Al-Qardawi dia pun kata Ibn Taymiyah ni tafwid, Asy'ariyah ni takwil. Jadi tak ada masalah. Antara Syekh Abdullah bin Bayyah pun dia pun kata benda yang sama. Syekh Muhammad Hasan Walid Dodo pun kata benda yang sama. Mereka ini lebih kepada fiqh. Bidang mereka adalah fiqh dan takhasus mereka bukan pada akidah. Walaupun kadang-kadang ulama Mauritania ni, selalunya ulama Mauritania ni mereka lebih adil dalam menyifatkan akidah Ibn Taymiyah dan akidah Asy'ariyah. Dan asalnya memang ulama-ulama di Mauritania memang mereka ini bermazhab Asy'ariyah yang totok. Dan Al-Mauritanian ini mereka ini kadang-kadang setengah ulama mereka ini bila pergi ke Saudi atau pergi ke negara-negara lain, manhaj mereka tu nampak ada nak jaga orang lain, mulut kata-kata dia lebih berlapik umpamanya. Dan dengan hujah mereka mahu menyatukan umat Islam. Dan untuk menyatukan umat Islam ini bukan dengan cara yang sebegitu, bahkan kita harus menghormati akidah orang lain. Khilaf-khilaf antara mazhab ini tidak ada uqubah duniawiyah, tidak ada balasan di dunia. Maksudnya kalau macam jenayah-jenayah mencuri ada hudud, masalah-masalah kezaliman yang besar ada hudud. Tapi masalah akidah dia ni mujassim ke atau apa ke, tak adalah. Kalau ini mujassim kena potong tangan, ni akidah macam ni kena potong itu tak ada. Jadi perbezaan itu hanyalah pada akidah, dan akidah ini hanyalah antara seorang hamba itu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seorang Asy'ari itu tak bolehlah dia pergi belasah seorang Salafi, dia menzalimi seorang Salafi, dia letakkan tuduhan-tuduhan yang tak patut kepadanya. Begitu juga pada pihak yang lain. Kalau kita tak boleh menuduh orang bukan Islam dengan tuduhan yang bukan-bukan, apatah lagi dengan orang Islam. Golongan Mu'tazilah, kita kata mereka ini Islam, tetapi mereka ada salah 1, 2, 3. Mereka tetap Islam. Kita nak menyatukan umat Islam ni bukan dengan mengubah mazhab. Ubah mazhab kasi nampak sama, kemudian kita kata umat Islam telah bersatu. Itu bukan cara untuk kita untuk bersatu. Dan para masyayikh ini, tokoh-tokoh ulama kontemporari ini, mereka tak akan dapat nampak hasil yang mereka impikan pada politik atau pada yang lain untuk menyatukan umat Islam dengan cara yang sebegini. Ibn Taymiyah dia telah mengejek ataupun mengecil-ngecilkan mazhab tafwid. Dia mengata mazhab tafwid ini adalah kata-kata ahli bid'ah yang paling teruk, asyarul aqwal ahli bid'ah. Ini adalah kata-kata Ibn Taymiyah. Saya di sini bukan nak cakapkan tentang perbezaan kita, bukan nak panjangkan lagi kita punya perbezaan. Tetapi saya sebagai orang yang nampak apa yang berlaku di hadapan saya pada hari ini, nampak pelbagai masalah yang berada di depan mata saya tak ambil keputusan untuk membutakan mata saya dan menanamkan kepala saya di dalam tanah untuk buat tak tahu saja tentang apa yang berlaku. Bahkan saya mahukan untuk menyelesaikan masalah dan mengelakkan dunia Islam daripada kehancuran. من المسائل الخطيرة أيها الإخوة الأفاضل التي يصر عليها ابن تيمية أيضا في العقيدة هي أنه يقول إن لله سبحانه وتعالى حدا. الحد في عرف ابن تيمية وفي عرف المتكلمين عموما هو نهاية الذات. الحد هو نهاية الذات، ولا يريد بالحد التعريف المعروف في أصول الفقه أو في المنطق نهاية الذات، أي أن لله سبحانه وتعالى امتدادا من جهة التحت ينتهي عند العرش، وفي سائر الجهات الخمس الأخرى لا يعرف
إلى أين ينتهي، لكن يجزم بأن له حدودا. وهذا الكتاب ذكره في موضعين من كتاب الرد على تأسيس التقديس للإمام فخر الدين الرازي، وأنا نقلته عنه أيضا منذ أكثر من 15 عاما، أكثر من ذلك، في كتاب الكاشف الصغير عن عقائد ابن تيمية، وبينت بصورة واضحة في أكثر من 10 نصوص أن ابن تيمية يقول بأن الله سبحانه وتعالى محدود من جميع الجهات الست. الجهات الست، اليمين واليسار والأمام والخلف، حتى أبين بالضبط أننا نتكلم على المعنى نفسه، لا نقول إنه أطلق لفظا وأراد به معنى آخر، لا، هو يطلق اللفظ الذي نستعمله حقيقة في الاستعمال المتعلق بالأجسام والاستعمال المتعلق بالمتحيزات. هو يعارض القاضي أبا يعلى الذي يقول إن الله سبحانه وتعالى محدود من جهة التحت فقط، لأنه مستقر على العرش، ولكنه من الجهات الخمس الأخرى غير محدود، يعني ممتد في الأبعاد. هكذا كان يعتقد القاضي أبو يعلى. القاضي أبو يعلى ليس ضالعا في علم الكلام كابن تيمية، وليس عارفا بأصول الفلسفة كابن تيمية، لم يكن يعرف أن اللا تناهي في الأبعاد مستحيل عقلا، فلذلك كان يقول إن الله سبحانه وتعالى ممتد في الأبعاد لا إلى نهاية. فجاء ابن تيمية، هذا من قدماء المجسمة، هذا من الترسيم الخفيف نوعا ما، أنا أسميه ترسيم بسيط يعني، لأنه غير مبني على أسس عقلية راسخة. أي واحد يتأمل في هذا القول يدرك أن هناك تناقضا، يعني هناك نوع من الإشكال في هذا القول. فلما جاء طور الترسيم عند ابن تيمية عرف أن قول القاضي أبي يعلى قول غير صحيح، لا علميا ولا هندسيا ولا حتى يعني شرعيا. فلذلك قال إن الله سبحانه وتعالى ليس محدودا فقط من جهة التحت، أي من جهة العرش، حيث إنه يجلس على العرش عنده، وبهذا المعنى يفسر الاستواء، مع أن الاستواء في اللغة العربية أصلا لا يأتي بمعنى الجلوس، استواء الشيء هو تمامه. ولذلك جاءت الآيات القرآنية في المواضع السبعة التي ورد فيها لفظ الاستواء، لم يرد أي موضع من هذه المواضع مقيدا فيه الاستواء بالجلوس، يعني لم يقل الله سبحانه وتعالى استوى جالسا، بل قال استوى يدبر، استوى يعلم، وهكذا. فقيد الاستواء الذي هو معناه التمام بعد خلق السماوات والأرض، إن ربكم الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، ما قال ثم استوى على العرش يجلس أو جالسا، بل قال ثم استوى على العرش بعد أن خلقه وأتم خلق السماوات والأرض، ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها، يدبر ما في السماوات والأرض. إذن هذا الاستواء استواء تدبير واستواء علم. ولذلك قال العلماء إن الله سبحانه وتعالى لم يخلق العرش مكانا لذاته، بل خلقه إظهارا لقدرته، ولذلك فالعرش هو مجلى التدبيرات، ولذلك يحصل حساب الخلق جميعا تحت العرش. يأتي الرجل الذي قطع رأسه حابلا رأسه يوم القيامة ويسجد تحت العرش ويمسك قاتله بيده يريد أن يقتص منه تحت العرش. العرش هو اليوم الذي يأتي فيه الملائكة يحملون عرش ربهم فوقهم، لذلك العرش هو مجلى حساب الله سبحانه وتعالى، مجلى ظهور أحكام الله سبحانه وتعالى بإذن الله سبحانه وتعالى، وليس عبارة عن مكان يجلس فيه الله سبحانه وتعالى أو يستقر عليه الله سبحانه وتعالى. إذن أعتقد أن مسألة مثل مسألة الحد ليست مسألة سخيفة ساذجة كما يحلو لكثير من الناس أن يصوروها. إن ابن تيمية أطلق الحد وأراد معنى آخر لائقا بالله، لا، هو أطلق الحد وأراد به المعنى الحسي التام الذي ندركه في اللغة العربية، مستعملين هذا المعنى فيما يتعلق بالأجسام والحدود والمتحيزات نحو ذلك. لا يوجد هناك أي معنى، وأنا مسؤول عن كلامي. أتحدى أي واحد من أتباع ابن تيمية أو من غير أتباعهم أن يبرهن لي نص واحد فقط عن ابن تيمية أنه يريد بالحد غير هذا المعنى. ولذلك يعني هذا المعنى، هذه المسألة الخطيرة التي أشرت إليها هي مما نص الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى، الذي يوهم كثير من أتباع ابن تيمية أنهم متماشون وموافقون لمتن الإمام أبي جعفر الطحاوي، هم يستخدمونه فقط عبارة عن ممر، عبارة عن جسر يمرون عبره يقفزون فوقه عن طريق شرح ابن أبي العز الحنفي الذي هو ليس حنفيا في عقيدته، وإن كان ربما يكون حنفيا في مذهبه الفقهي، لكنه تيمي محض
في شرحه لشرح لمتن الإمام الطحاوي. الإمام الطحاوي يقول في متنه: وتعالى الله عن الحدود، تعالى الله عن الحدود ولا تحيط به الجهات الست كسائر المبتدعات. هذا نص واضح صريح. لذلك نجد مثلا أن شراح ابن تيمية، تلامذة وأتباع ابن تيمية المتأخرين مثل ابن عثيمين وابن باز وغيرهم من العلماء الوهابية، يحتارون كيف يفسرون هذا النص الواضح للإمام أبي جعفر الطحاوي. يقولون أراد أطلق الحد وأراد كذا، وبعضهم يقول لا، بل هذا نص أصلا أعتقد أنه مدسوس في متن الإمام الطحاوي. لأنهم كيف يقول إن الإمام الطحاوي إن الله سبحانه وتعالى ليس له حد، وابن تيمية يثبت الحد؟ مستحيل. إذن لا بد أن يكون مدسوسا عند الإمام الطحاوي. وبعضهم يقول بل أخطأ الطحاوي في هذا النص، والحق ما قاله ابن تيمية. في إشكاليات، يوجد هناك إشكاليات ليس من منهج أهل العلم أن يتغافلوا عنها ولا أن يغلقوا أعينهم تجاهها. لا يجوز، لا يصح بنا أيها الإخوة الأفاضل، لا من حيث ما نحن علماء أو حتى ندعي العلم، يعني لا نريد أن نقول علماء، ندعي العلم، نبحث عن العلم، أن نتجاهل مثل هذه الإشكالات الخطيرة، ثم بعد ذلك نقول لا يوجد بيننا وبين أبي العز بيننا وبين الإمام الطحاوي خلاف، بل كل الخلاف بينكم وبين الإمام الطحاوي. هذه واحدة من الخلافات، وأخرى إن شاء الله سأذكرها بعد قليل. وقد ألفت من أكثر من حوالي 30 سنة، كان عمري حوالي 21 سنة تقريبا، أقل من ذلك قليلا، كتبت رسالة عددت فيها أكثر من 20 فرقا بين متن الإمام الطحاوي وبين ما يقول به ابن تيمية وأتباعه فقط بلحاظ متن الإمام الطحاوي، ليس بلحاظ الشروحات، وإن شاء الله سأنشره قريبا. هو عبارة عن ورقات فقط تعداد. أنا أعتذر للأخ المترجم إذا كنت أستطرد قليلا، لكنني أنا متأكد أنك متابع تماما معي وتعد جميع ما أقوله. لكن نعم. سيدي يبقى تقريبا 5 دقائق. بقي 5 دقائق تقريبا. طيب. Kemudian tentang Ibn Taymiyah ini ada beberapa masalah yang amat bahaya dalam akidah. Beliau mendakwa bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala ini ada had, ada penghujung, ada batasnya bagi zat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan had di sini bukan maksud dia ta'rif bil had dalam ilmu mantik yang kita buat tu. Bukannya ta'rif had ini, had itu bukan maknanya ta'rif, tapi had di sini maksudnya ada batasan pada zat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan beliau mengatakan zat Tuhan ini ada batas pada 6 arah, atas, bawah, kanan, kiri. Semua tu ada had bagi zat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan beliau ada menulis sebuah kitab membantah, menyanggah Imam Ar-Razi dalam kitab dia Bayan Talbis Jahmiyah, menjawab Imam Ar-Razi. Dan saya sendiri ada tulis sebuah buku untuk membongkar dan menyanggah akidah Ibn Taymiyah ini sebelum 15 tahun yang lepas dalam buku saya Al-Kashif As-Saghir. Dan lebih daripada 10 teks, 10 bukti yang boleh saya buktikan bahawasanya Ibn Taymiyah mendakwa bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala itu berbatas pada 6 arah. Dan apa yang disebutkan oleh Ibn Taymiyah ini, inilah yang beliau maksudkan dengan perkataan had, bukannya perkataan lain. Ada orang dia cuba takwil, dia kata Ibn Taymiyah kata Tuhan ada had, tapi had itu bukan had yang kau faham, had lain. Dia takwil perkataan had. Tapi inilah sebenarnya maksud yang dikehendakikan oleh Imam Ibn Taymiyah. Dan contohnya Qadhi Abi Ya'la, sebelum Ibn Taymiyah lagi, dia ini berkata Tuhan itu ada batas, tapi batas Tuhan itu pada bawah saja, arah bawah saja. Adapun arah kanan, kiri, atas, depan, belakang, Tuhan itu mutlak, infinity, tak ada penghujung. Dan Abu Ya'la ini dia tak adalah hebat sangat dalam mantik, dalam falsafah atau ilmu kalam. Dan seperti mana hebatnya Ibn Taymiyah. Jadi Ibn Taymiyah tahu bahawasanya kata-kata Abu Ya'la ini salah, dan wujudnya infinity pada satu zat itu tak ada penghujung adalah satu benda yang mustahil pada akal. Jadi Ibn Taymiyah tanpa segan silu ataupun tanpa ragu-ragu lagi, dia mengatakan Tuhan itu bukan saja ada batas pada bahagian bawah, bahkan pada akalnya menurut dia adalah terbatas dalam 6 arah kesemuanya. Dan Ibn Taymiyah dia berkata itu kerana dia memang orang yang hebat, dia memang pandai dalam ilmu kalam dan falsafah. Dan istiwa dalam bahasa Arab sebenarnya bukanlah membawa kepada makna julus. Bila kita kaji dalam bahasa Arab perkataan istiwa, istiwa ini
amat sedikit perkataan istiwa yang bermaknakan dengan duduk. Bahkan banyak istiwa dalam Al-Quran itu menunjukkan kepada makna pentadbiran. Tuhan mencipta arasy, lalu Tuhan istawa atas arasy, yudabbirul amr. Tuhan memerintah, Tuhan mengetahui apa yang berlaku di muka bumi. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala tidak mencipta arasy untuk tempat untuk dia, sebagai tempat untuk dia. Bahkan Tuhan cipta arasy untuk menzahirkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Pada hari akhirat esok, orang yang dizalimi atau orang yang dibunuh, dia akan tarik pembunuh dia ke depan arasy Allah Subhanahu Wa Taala untuk dihakimi. Jadi arasy ini bermakna satu tempat di mana keadilan Allah Subhanahu Wa Taala itu akan terselah. Para malaikat mengangkat arasy Allah Subhanahu Wa Taala pada hari akhirat esok menunjukkan kehebatannya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi arasy ini menunjukkan kepada kuasa Allah, menunjukkan kepada keadilan Allah pada hisab dan menunjukkan kepada zahirnya hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Dan masalah had ini, Tuhan ada batas ni bukan masalah yang remeh-temeh. Seperti mana yang digambarkan oleh setengah manusia, dan saya amat bertanggungjawab atas kata-kata saya ini. Memang perkataan had yang dimaksudkan oleh Ibn Taymiyah itu adalah apa yang telah saya sebutkan sebentar tadi. Dan saya cabar siapa-siapa yang mampu untuk membawa satu teks daripada Ibn Taymiyah yang menafikan makna had selain daripada had yang telah saya sebutkan ini. Imam At-Tahawi telah menyebutkan dalam akidah beliau, Tuhan ini maha suci, maha tinggi daripada ada batas, dan maha suci dia daripada terrangkum dalam arah yang 6, jihadus sid. Tapi malangnya sebahagian orang yang menyangka diri mereka itu pengikut Imam At-Tahawi, mereka sebenarnya tidak mengikut Imam Tahawi, mereka mengikut Ibn Taymiyah. Antaranya adalah seperti Ibn Abil Ais Al-Hanafi yang telah mensyarahkan akidah Tahawi ini. Dia tidak mensyarahkan akidah Tahawi ini menurut jalan akidah ahli sunnah yang benar. Bahkan beliau ini mungkin Hanafi dalam fiqah, tetapi dalam akidahnya jelas sekali beliau ini tidak berjalan atas mazhab Imam Abu Hanifah. Dan pengikut Ibn Taymiyah yang moden seperti Ibn Baz, Syekh Ibn Utsaimin, mereka juga cuba menafsirkan kata-kata Imam Tahawi, Ta'ala Allah anil hudud wal jihad, maha suci Tuhan daripada had, daripada arah. Mereka pening, mereka cuba memusing-musingkan perkataan ini bagaimana untuk kita carahkan dia supaya berbetulan dengan akidah mereka. Jadi mereka kata sebenarnya Imam Tahawi tak cakap pun benda ni. Sebenarnya Imam Tahawi kata-kata ini sebenarnya direka-reka oleh kepada Imam Tahawi. Imam Tahawi tak cakap pun. Mereka cuba pusing-pusing. Dan sebenarnya inilah kemudian ada dalam kalangan mereka yang kata mazhab Tahawi salah, yang benar adalah Ibn Taymiyah. Itu sebahagian daripada mereka sanggup sampai ke tahap itu mereka memperjuangkan akidah Ibn Taymiyah. Dan saya tak mendakwa saya ini tahu semua benda, saya ini alim. Tapi saya menyifatkan apa yang ada, apa yang saya kaji dan apa yang saya jumpa. Sebelum 30 tahun yang lepas, ketika umur saya 20 tahun lebih kurang, saya ada menulis satu buku yang menjelaskan perbezaan antara akidah Imam Tahawi, matan Tahawi dengan syarah Ibn Abil Ais. Ada beberapa helaian yang ringkas. Siapa yang nak dapatkan insya-Allah akan dicetak tak lama lagi. سأحاول أن أختصر فيما تبقى من وقت. سأذكر ثلاث مسائل يعني أو مسألتين إن استطعت باختصار وبإيجاز من المسائل المهمة التي أعتقد أنه يحسن بالجميع أن يعيد النظر فيها. المسألة الأولى هي ما هو مشهور عن ابن تيمية من قوله بقدم العالم بالنوع. قدم العالم النوعي أيها الإخوة الأفاضل ليس مجرد مسألة بسيطة جدا. أنا حاولت أن أوضحها أيضا في كتاب صدر مؤخرا منذ شهور يعني فقط، في سميته تنزيه الرحمن عن حلول الحوادث بذاته وإيجاب إيجاد الأكوان. إيجاب إيجاد الأكوان. القدم النوعي للعالم مربوط ومبني على أن الله سبحانه وتعالى حاصل الأمر يجب إذا كان خالقا أن يخلق بالفعل. إذا كان الله سبحانه وتعالى قادرا لا يكون قادرا إلا إذا خلق العالم بالفعل. أما عند ابن تيمية يستحيل أن يكون الله سبحانه وتعالى موجودا إلا ومعه بعض المخلوقات. يستحيل، وإن كان يزعم أن الله سبحانه وتعالى خلقها بقدرته وإرادته، لكن لا يغيب عن بالنا أن ابن تيمية ينفي الإرادة القديمة ويثبت أن الإرادات هي عبارة عن إرادات حادثة بذات الله واحدة بعد الأخرى، تسلسل في الإرادات وتسلسل في القدرات. فلا أدري كيف يمكن لابن تيمية أن يبرهن بعد ذلك ولا قبل ذلك ولا مع ذلك كيف أن الله سبحانه وتعالى فاعل مختار، مع قوله بأنه إذا كان خالقا فيجب أن يكون خالقا بالفعل. هذا الكلام
أعتقد يعني مع وجازتي أتمنى لو كان هناك في وقت كافي لشرح تفاصيل هذا القول الخطير، لكنه في نظري موافق تمام الموافقة لكلام الفلاسفة بالعلة والمعلول، موافق إلى حد كبير، لا أريد تمام الموافقة، إلى حد كبير جدا لقول الفلاسفة بالعلة والمعلول. بل إن الفلاسفة عندما قالوا إن الله سبحانه وتعالى فاعل واجب الوجود يصدر عنه 10 عقول، ثم الفلك العاشر أو العقل العاشر يحل في نفسها في نفس الفلك في النفس التاسعة الحوادث، وبناء على حلول الحوادث بهذه النفس تحدث المتغيرات في عالم الكون والفساد. أنا أعذروني إن كنت أختصر الكلام اختصارا، لكن غاية ما فعله ابن تيمية وقد فصلت ذلك في الكتاب المشار إليه أنه نقل محل حلول الحوادث من الفلك التاسع إلى عين ذات الله سبحانه وتعالى، فقال إن كان الحادث لا يحدث إلا بفعل حادث، وإذا كان الفعل الحادث يجب أن يكون وجوديا، فيجب أن يقوم هذا الفعل الحادث بعين ذات الله سبحانه وتعالى، فنقل محل التسلسل من الفلك إلى عين ذات الله سبحانه وتعالى، وظن أنه بهذا يحل هذه الإشكالية أو ما يسمى بالفلسفة الحديثة، أو عند كثير من الكتاب المعاصرين مسألة الاتصال بين القديم والحادث. مسألة الاتصال بين القديم والحادث عند ابن تيمية لا يمكن أن تحل إلا بالقول بالقدم النوعي، وإلا بالقول بحلول الحوادث في الذات الإلهية. أعتقد أن أحدا من السلف ولا من الخلف، يعني لا يوجد أحد لا من السلف ولا من الخلف يستطيع أن يبرهن لا من قريب ولا من بعيد أن هذا هو قول الصحابة ولا أن هذا هو قول الأنبياء، ولا أن يستطيع أن يأتي بنص واحد على أن السلف كانوا يقولوا بمثل هذا القول. لما لا نكون جريئين نحن، يعني الذين نتكلم بلسان أتباع ابن تيمية، ونقول إن هذا هو مذهب ابن تيمية وليس هذا هو مذهب السلف؟ لماذا نحاول دائما أن نلصق كل كلام لابن تيمية بالسلف وليس عندنا برهان على إرجاعه إلى السلف؟ Saya mahu meringkaskan dengan menyebut 3 masalah, yang mana masalah ini menyalahi akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Yang pertama, Ibn Taimiyah mengatakan bahawasanya alam ini secara spesiesnya ataupun secara jenis alam ini adalah kekal sedia kala dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bukanlah satu masalah yang mudah atau masalah yang biasa-biasa. Saya ada sekarang satu kitab Tanzihur Rahman. Saya menjelaskan di sini bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala itu maha suci daripada dia melakukan sesuatu perbuatan pada zat dia sendiri. Maksudnya ada benda baharu pada zat dia sendiri. Aqidah Munawi yang mengatakan alam ini qadim, dia mengatakan bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala itu wajib menjadi Tuhan yang mencipta bil fi'li. Pada bil fi'li penterjemahan dia maknanya macam ni lah lebih kurang kan. Tuhan ni Tuhan, tetapi dia ini Tuhan yang mencipta. Jadi kalau Tuhan itu tak mencipta alam, dia belum lagi bersifat dengan sifat pencipta. Jadi selagi mana dia itu Tuhan, wajiblah dia mencipta alam. Jadi Allah itu kekal, alam itu pun juga adalah kekal, sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Ibn Taimiyah mengatakan mustahil Allah Subhanahu Wa Taala itu wujud, melainkan ada sama dengan Tuhan itu makhluk. Mesti ada makhluk dengan kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi macam mana kita nak mengatakan Tuhan itu Tuhan yang fa'il, Tuhan yang membuat, mukhtar, yang ada pilihan, boleh bagi pilihan kalau dia mengatakan Tuhan itu wajib mencipta alam untuk dia bersifat sebagai satu zat yang khalik. Ini adalah benda yang mencanggah dengan akidah Ahlussunnah. Menurut saya, Ibn Taimiyah telah menyalahi akidah Ahlussunnah, dan akidah beliau bertepatan dengan akidah ahli falsafah. Fi hadin kabir, saya kata banyak bersamanya akidah Ibn Taimiyah dengan akidah ahli falsafah pada teori ilah dan maklul, cause and effect. Bila ada cause, wajib ada effect. Itu akidah golongan ahli falsafah. Dan contohnya ahli falsafah, mereka mengatakan pada falak yang ke-10, falak yang ke-10 ni wujud mesti kena ada yang 9, 8, 7 sampai kepada Allah. Jadi Allah itu mesti dia mencipta alam sehinggalah tasasul, tidak ada penghujung bagi alam ini. Itulah ringkasannya lah yang saya faham. Mungkin ada yang lebih faham, saya minta maaf. Dan tak ada sesiapa pun yang mampu mendakwa bahawasanya akidah ini adalah akidah salaf ataupun akidah khalaf ataupun akidah sesiapa pun. Dan mereka, golongan yang mendukung mazhab Ibn Taimiyah ni, mestilah berani, mestilah jelas, cakap jelas, ini adalah mazhab Ibn Taimiyah. Janganlah cakap mengapu ataupun cakap salah, menggunakan istilah yang salah, kata ini mazhab salaf, bukan. Cakap ini mazhab Ibn Taimiyah.
مسألة أخيرة أختم بها وأنا أعرف أنني أطلت عليكم، هي التي يعني أشاعها كثيرا أتباع ابن تيمية في هذا الزمان والوهابية طبعا، وهي مسألة تقسيم التوحيد إلى 3 أقسام. أنا لا أريد أن أخوض فيه كثيرا، لكن أتكلم عن مسألة واحدة فقط. ما هو الدليل؟ من أين يمكن لنا أن نقول إن المشركين الذين هم كانوا يعبدون أربابا مختلفين هم في الوقت نفسه موحدون توحيد ربوبية؟ ألا ترون أن هذه الدعوة التي يقول بها ابن تيمية والوهابية عموما إنها فيها نوع من التناقض الواضح؟ يشركون مع الله سبحانه وتعالى، يعبدون أربابا مع الله، حتى إن الله سبحانه وتعالى نسب للنصارى أنهم يتخذون من دونه أربابا. النصارى ليس فقط المشركين من الجاهلية، لا، النصارى نفسهم يتخذون أربابا من دون الله سبحانه وتعالى. كيف لنا أن نستسيغ القول بأن المشركين في زمان النبي صلى الله عليه وسلم كانوا موحدين توحيد ربوبية، وأن خطأهم فقط كان في التوحيد الألوهية؟ هذا عبارة عن خطأ فاحش، خطأ بين، خطأ ظاهر، ومع ذلك يعني خطأ هو من ناحية لغوية خطأ، ومن ناحية قرآنية خطأ، ومن ناحية تاريخية خطأ، من جميع النواحي خطأ. ومع ذلك ما نزال نسمع كثير من الوهابية يقولون المشركون كانوا موحدين توحيد ربوبية. من أين سمعتم بذلك؟ المشركون كانوا يعبدون غير الله، يعبدون أربابا غير الله. هم المشركون كان معظمهم على طريقة الصابئة، الذين كانوا يعتقدون أننا لا يصح لنا أن نعبد الله ابتداء، لا بد لنا أن نعبد الله عن خلال أمثلة ورموز، إما أن تكون أحجارا أو كواكب أو رموزا أو نحو ذلك. هذه الأرباب هي التي تقربهم إلى الله زلفى، كما نص عليه القرآن: ما نعبدهم إلا، يعني نعبدهم لكي، ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إذن هم يتخذونهم أربابا. كيف لنا أن نجاهر بملء الفم أن الكفار كانوا موحدين توحيد ربوبية؟ هذا خطأ لغوي. الرب ليس في اللغة هو الخالق، الرب هو الخالق المربي الذي يربي الإنسان ويدرجه في مدارج الكمال إلى أعلى ما يستحق، بحسب تفسير المفسرين في سورة الفاتحة: الحمد لله رب العالمين. الرب هو الذي يرب الناس ربا. إيش يعني يربهم؟ يعني يتدرج بهم شيئا فشيئا، لا فقط أن يخلقهم ثم يتركهم هملا، بل يتدرج بهم شيئا فشيئا إلى أعلى ما ينبغي لهم. هل بالله عليكم يمكننا أن نقول بعد ذلك إن المشركين كانوا موحدين توحيد ربوبية، وأنهم أصدق حالا وأعلى مقاما من الأشاعرة الذين، أو إنهم ساووا هناك تسوية بينهم وبين الأشاعرة الذين هم فقط اقتصروا على توحيد الربوبية؟ أليس هذا نوع من السذاجة ونوع من الجهل بمعاني اللغة، نوع من الجهل بالمعاني التاريخية، نوع من التحريف شبه الصريح للحقائق الدينية؟ وبعد ذلك يقولون التوحيد الثلاثي، التقسيم الثلاثي للتوحيد. أنا لا أريد أن أخوض لا في تقسيم الأسماء والصفات، ولا في معاني الاشتراك، ولا في حقيقة التقسيم. فقط أريد أن أنبه على هذه المسألة الواضحة: كيف بالله عليكم نقول إن المشركين كانوا موحدين توحيد ربوبية؟ لا يصح لنا حتى أن نقول إن المشركين كلهم كانوا موحدين توحيد خالقية، اللي هي يعتمدون على قول الله سبحانه وتعالى: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض لا يقولون الله. الله سبحانه وتعالى سأل بعضهم، يعني لم يسألهم كلهم، لأنه أثبت جل شأنه أن من العرب ومن الناس الذين كانوا في زمان الرسول صلى الله عليه وسلم كانوا دهرية لا يقولون بخلق الله سبحانه وتعالى. ومع ذلك فهذه الآية سؤال لهم عن الخالق وليس عن الرب، وشتان ما بين معنى الخالق ومعنى الرب. ومع ذلك فقد كذبهم الله سبحانه وتعالى، فأنا تؤفكون في هذه؟ يعني إن كنتم حقيقة تعتقدون أن الله سبحانه وتعالى هو الخالق، فمن شأن الخالق أن يكون ربا، فلما تعبدون أربابا غيره؟ هذا هو معنى الآيات التي يتغافل عنها هؤلاء الناس. أدعو الله سبحانه وتعالى لنا ولهم ولجميع المسلمين بالتوفيق، وأن يتغمدنا الله سبحانه وتعالى برحمته، وأن يسوقنا سوق رفيق، وأن يحسن خاتمتنا، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيدي المرسلين. Masalah yang akhir yang mau saya ringkaskan kerana waktu dah singkat adalah pembahagian tauhid kepada 3 yang dipelopori, yang direka oleh Ibnu Taimiyah. Dan ini satu benda yang mahu saya sebutkan. Bagaimanakah kita mengatakan bahawasanya golongan musyrik
yang tak beriman kepada Allah, yang mensyirikkan Tuhan ini, mereka ini pada masa yang sama beriman dengan tauhid rububiyah. Hal ini sebenarnya bercanggahan dengan mafhum tauhid sebenarnya. Kerana Tuhan menyifatkan golongan Nasrani, mereka itu mengambil Tuhan lain sebagai Tuhan mereka. Maksudnya mereka menyembah selain Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagaimana boleh tergamak kita kata orang musyrik ini mereka itu kafir, hanya kafir rububiyah saja, kafir rububiyah saja. Tapi iman rububiyah saja, tapi mereka kafir dengan kafir uluhiyah. Ini adalah satu benda yang salah dari segi bahasa, dari segi Quran, dari semua segi. Dan golongan musyrikun ni mereka itu menyembah Tuhan selain Allah, seperti golongan Sabi'iyah. Mereka mengatakan kami tidak boleh menyembah Tuhan, kami tak menyembah Tuhan melainkan Tuhan itu ada simbol macam batu, bintang. Hanya mereka itulah yang kami dekatkan diri kepada mereka. Maksudnya mereka menyembah perkara itu. Mereka menjadikan benda-benda itu sebagai Tuhan. Perkataan Rabb dari segi bahasa bukan bermaksud pencipta, bukan maksud Tuhan yang mencipta. Kerana Rabb ini adalah Tuhan yang mencipta dan yang Al-Murabbi. Maknanya dia mengangkat martabat insan itu kepada darjat yang sempurna. Allah Subhanahu Wa Taala Rabbul Alamin. Allah Subhanahu Wa Taala itu Rabbun Nas, Tuhan segala manusia. Maknanya Tuhan itu mengangkat darjat manusia itu secara perlahan-lahan ke arah kesempurnaan. Jadi orang yang mengatakan golongan kafir Quraisy dulu mereka ini lebih beriman daripada Asy'ariyah, kan? Ini adalah satu kata-kata yang dangkal dan menyalahi fakta yang sebenar. Dan tauhid khaliqiyah, iaitu Tuhan itu mencipta segala sesuatu, ataupun yang dinamakan sebagai tauhid ar-rububiyah, ada ayat Quran yang menyebutkan Tuhan tanya, sekiranya kamu tanya mereka siapa Tuhan, dan saya mereka akan jawab Allah lah yang mencipta segala-galanya. Tuhan tanya, Tuhan takdirkan benda ini berlaku, dan Tuhan tanya sebahagian manusia. Tuhan tak tanya semua, kerana ada dalam ayat lain Tuhan kata setengah manusia ini mereka dahari, mereka tak beriman langsung dengan Tuhan. Jadi ayat ini Tuhan menyoal, adakah Tuhan lain selain Allah? Adakah kamu beriman bahawasanya Allah itulah pencipta dan Allah itulah yang Tuhan yang kamu sembah? Mereka mungkin ada yang pada bertafsir menjawab mereka itu memang berkata Tuhanlah yang mencipta, tetapi Tuhan mendustakan mereka. Tuhan jawab pada akhir ayat, fa anna yufakun. Mana lagi kamu nak berbohong? Kenapa kamu masih lagi berbohong? Maknanya mereka hanya bercakap bohong bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah Tuhan mereka. Saya akhiri ucapan saya ini dengan doa, semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberi taufik, rahmat dan memberi kejayaan kepada kita semua. Saya sebagai penterjemah mohon ampunan maaf atas kelebihan atau kekurangan dalam terjemah.